Sekali lagi tackle yang beliau bernasib baik ya. Yeah. Dia tidak melayangkan kad kuning kerana kita melihat Pacuk di bahagian kanan. Umaring. Peluang bagi pasukan Melaka United sekali lagi bahaya. Yang dilakukan oleh Pak Kisu sebentar tadi, satu larian yang betul baik dilakukan oleh Farishah, tetapi bagaimana kawalan yang begitu kemas. Boleh saksikan di situ, Sonny Rodin masih lagi mengawal keadaan. Cantik daripada Sonny Rodin membuat cross ke tengah, bahaya bagi pasukan Sabah FC. Kedudukan mungkin saya rasa Adriano, beliau betul. Tidak begitu cepat untuk pergi ke arah bola. Attack bola sini, itu ya, betul. Di sini kita lihat mungkin clearance yang betul baik dilakukan oleh Wilson. Di bahagian atas cuba membuat hantaran Jared Gadit ke tengah. Adakah beliau akan membuat crossing? Ada Jared Gadir dan juga Alto Linus. Kesalahan. Kesalahan ataupun rempuhan yang dilakukan oleh Alto ke atas S. Umar seperti tadi. Dan kita boleh lihat. Adriano adakah akan mencuba? Oh! Bola terlepas. Tendangan yang begitu baik. Pace bola yang begitu laju tetapi tidak ada. Berada di situ mencari Amri Yahya. Di hadapan bagaimana? Amri Yahya. Ada Haris Nain di hadapan. Amri mencuba. Di belakang pertahanan. Dan saya rasa mungkin keadaan ataupun space yang begitu sempit untuk Amri melakukan rembatan menewaskan Kerovan. Rampas keadaan itu, peluang yang baik. Di sini kita lihat bagaimana beliau cuba untuk melakukan hantaran. Sekali lagi menggunakan mereka, Sonny Rodin berhadapan Umaring dan juga Hanafi. Bola yang cantik, crossing yang menarik, peluang bagi pasukan Melaka. Sonny Rodin sebentar tadi beliau memperdayakan dua sekali lagi pertahanan pasukan Sabah dan di sini susulan tandukan yang dilakukan oleh Adriano dan melakukan di bahagian kanan tiang gol pasukan Sabah membuat hantaran terus peluang bagi pasukan Melaka United. Bola belum keluar, bagaimana percaya dibuat clearance oleh United, bagaimana di sebelah sana Gumaran mencuba side netting. Mungkin saya rasa rembatan yang dilakukan oleh S. Kumar tidaklah betul tepat dan bola itu tersasar di sebelah kiri pintu gol pasukan Sabah. Patut dish bola seperti ini itu. Perlu diberikan fokus oleh pemain-pemain pasukan Sabah. Dengan bola seperti yang dikatakan Rudy, cuba dihantar kepada Amri, Alto atau Harith Naim. Mereka tidak berjaya untuk mengawal keadaan terlepas. Kita saksikan Adriano mencuba! Rosaini Rokin! Pace bola yang begitu deras dilakukan tetapi Rosaini sudah pun sendiri kanan depan. Serangan-serangan daripada pasukan Melaka United terhadap pasukan Sabah FC. Pasukan Melaka dan Umaring sekali lagi di hadapan terlalu kuat. Taran Amri mencari Umai, touch tersebut terlalu kuat di hadapan Khairul Fahmi. Cikman sudah bersedia. Adriano mungkin menghantar ke tepi, tidak mencuba Adriano. Itu untuk pasukan Melaka United. Chip yang dilakukan bahaya bagi pasukan Sabah FC. Tindakan yang bijak dilakukan oleh pembantu pengadil, beliau melihat dengan betul baik sekali kedudukan oleh di situ iaitu Jang Sukuan. Namun peluang bagi pasukan Melaka United, Rosaini Rocky berjaya menangkap. Dan di sini sekali lagi kita asakan yang begitu keras dilakukan tetapi pengadil tidak memberikan sepakan penalti untuk pasukan. Pertahanan pasukan Melaka, cross ke tengah, ada Risto Mitreski di situ. Kesalahan di bahagian bawah Pak Tisu. Namun bola tak lepas, bagaimana? Okey, Alto Linus di sini, bagaimana Alto mungkin membuat percubaan? Tidak berjaya didapat bola tersebut oleh Amri, namun Alto cuba untuk cari Fapus. Nah, Amri berkesorangan mencari larian, cuba. Oh, satu kesilapan daripada Khairul Fahmi, terlicin. Kembali disiplin mereka. Oh, peluang bagi pasukan Melaka United bagi percubaan. Dia berpunca pada menurut out. Clearance dilakukan oleh Wilson. Bola itu tertampan dan di sini rebatan yang terbias terkena Nuzaimi untuk melakukan hadangan ketika bola ini dimainkan. Dan di sini salah satu gol yang bertubah. Manuel Ott juga Sonny Nordi membuat asakan. Sonny Nordi tidak mengambil langkah yang banyak. One step. Peluang bagi pasukan Melaka United pada ketika ini untuk menambah jaringan. Agak kerang kabut. Sonny Nordi mencuba. Ini Adriano, 1-2 bersama Sonny Nordi. Percubaan dikeluarkan oleh Rosaini. Percubaan mereka terpaksa mencari percubaan. Bagaimana sepakan beliau? Cantik percubaan. Bukan percuma Adriano yang akan mengambil. Bagaimana sepakan beliau? Perjasikan. Giovanni mengawal bola. Rawilson membuat satu tackle. Yang akan mengambil sepakan ini sekali lagi Adriano. Ambil oleh pertahanan pasukan Sabah sekali lagi. Kali ini second post. Hang Jebat pada Khamis nanti sepakan gol ataupun penjuru dan peluang sekali lagi bagi pasukan Melaka percubaan
dilakukan daripada Amri, mencari rakan. Umareng bacok, mencuba. Umareng akan buat cross ke tengah mencari rakan Azizan Nordin. Namun ini sepakan Azizan Nordin mencari rakan, mencari Risto Mitreski. Ini melikas, mereka mahu sesuatu daripada perlawanan ini. Dan itu dia, bagaimana peluang sepakan Azizan Nordin. Kita saksikan cross yang menarik, tidak berjaya dikeluarkan oleh pertahanan pasukan Melaka. Ada Nurizan di situ yang membuat percubaan. Siapa yang membuat lecekan terhadap lawan, mengantar ke belakang kepada Nurizan. Nurizan mencuba. Agak ambisius daripada pemain muda ini. Tiada foul diberikan. Azizan mencari rakan di hadapan Amri Yahya. Pertahanan Melaka dan Khairul Fahmi Cemat sudah bersedia untuk menyelamatkan keadaan. Kita saksikan. Ya, satu gerakan yang begitu baik. Ke tengah mencari rakan di second post. Ada Amri Yahya di situ. Amri mengantar ke tengah kepada Nurizan. Peluang bagi pasukan Sabah. Hantaran mereka cuba untuk mencari kedudukan. Amri. Amri melompat dengan begitu tinggi dan susulan yang dilakukan. Yang akan mengambil sepakan ini mencari rakan-rakan di hadapan. Bagaimana? Tenang. Khairul Fahmi pun ada. Saya rasa percubaan daripada Pak Tisu. Rudy, ya, satu sepakan yang kurang, bagi saya kurang lemah. Namun ada Sarizan. Sarizan masih lagi. Bagaimana membuat cross ke tengah? Tiada rakan dia. Cuba untuk mendapatkan gol, tapi asakan yang dilakukan oleh Tanah Balan ke atas Khairul Fahmi. Itu dia, Zulhaidi Zulkifli meniupkan whistle. Jaringan Sony Nordin menjadi